Halo guys, bersama lagi dengan saya di dalam Ora Innova Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Alright guys, sebelum saya teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Janji daripada UMNO. Inilah dia janji-janji manis daripada UMNO Barisan Nasional. Katanya, ini janji daripada Presiden UMNO, ya, kalau katanya kalau mereka menang, Sabah dan Sarawak akan dibangunkan setelah Perikatan Nasional Isytihar jadi wilayah. Sebelum itu, pengisytiharaan ya daripada Kerajaan Perikatan Nasional sebelum ini bahwa menjadikan Sabah dan Sarawak sebagai wilayah adalah satu bagi saya ini adalah satu permainan politik ya untuk meraih undi, meraih sokongan dan sebagainya. Karena yang bertukar hanyalah nama semata-mata, ya, hanya nama, tetapi tidak kepada isi, intipati kepada perjanjian ME 63 itu, sahabat-sahabat semua. Jadi sekali lagi kalau Zahid katakan ya dia mau jadikan Sabah dan Sarawak ini dibangun selepas mereka menang pada PRU yang ke-15. Ini adalah satu janji yang tidak boleh digunakan pakai, sahabat-sahabat semua. Ya, jadi sebelum saya teruskan membaca apa yang dinyatakan oleh Ponorogo ini ya, oleh Ponorogo ini, saya sebenarnya sebelum ini saya sangat malas bercakap berkaitan dengan politik. Karena dalam pikiran saya, apabila kita berkata-kata tentang politik, tidak ada apa-apa yang boleh membawa perubahan. Ya, tidak ada apa-apa yang boleh membawa perubahan karena dalam pikiran saya, contohnya kalau di Sabah, sekuat manapun kita berkata-kata post di Facebook atau di mana-mana, tetap orang politikus ini tetap berkuasa. Ya, mereka tetap diundi dan sebagainya. Jadi inilah yang menjadi dalam minda saya, bahwa tidak ada guna untuk saya terlibat, tidak ada guna untuk saya meluahkan isi hati rakyat di Sabah khususnya dan juga seluruh Malaysia. Ini yang berada di dalam fikiran saya sebelum ini, sahabat-sahabat semua. Tapi selepas beberapa ketika ini saya melihat negara kita semakin teruk, negara kita semakin tenar dengan perebutan kuasa, ya, di permulanya daripada langkah syaitan, ya, dan apabila perikatan naik, ditebuk atap, ditikam dari belakang oleh UMNO. Karena apa? Ya, karena mereka masing-masing untuk mahu mencapai ataupun menguasai ataupun berada di tampuk pemerintahan negara. Dan kita lihat hari ini, walaupun kononnya mereka adalah kerajaan Melayu Islam, tapi apa yang berlaku hari ini, negara kita menjadi kucar kacir. Pemerintahan negara semakin kelang kabut dengan adanya Perdana Menteri yang hanya pilihan terakhir karena Zahid tidak mahu, karena kelas terpalit dengan berbagai skandal rasuah, penyelewengan, guna kuasa dan sebagainya. Jadi sahabat-sahabat semua, ya, dengan adanya kabinet yang begitu besar, ya, dengan adanya menteri-menteri yang ada pada hari ini, kita boleh melihat bahwa mereka ini adalah kerajaan yang gagal, ya, kerajaan yang pemimpin-pemimpin yang memang terpalit dengan skandal-skandal rasuah yang menjadikan, ya, negara kita semakin, ya, terkebawah. Buktinya hari ini inflasi makin meningkat. Buktinya hari ini nilai wang ringgit semakin turun, sahabat-sahabat semua. Dan apabila semua ini berlaku, yang kita tahu hari ini harga barangan semakin meninggi, semakin meningkat. OPR pula dinaikkan oleh Bank Negara menjadikan bayaran pinjaman setiap pinjam kereta kah, personalan kah, rumah kah, semuanya meningkat. Jadi apakah yang sedang berlaku hari ini, sahabat-sahabat semua? Siapakah yang bermaharaja lela hari ini? Adalah politikus-politikus yang hanya mementingkan kantung poket mereka saja. Mereka lupa dengan rakyat di luar sana. Apabila mereka hari ini, ya, mengutamakan kepentingan, keuntungan pribadi mereka, sehingga mereka sanggup menfitnah, sehingga mereka sanggup memberikan janji-janji manis seperti janji yang diberikan oleh Zahid Hamidi. Kononnya dia akan membangunkan Sabah dan Sarawak, ya, apabila mereka kembali berkuasa ataupun menang pada PRU yang ke-15. Jadi sahabat-sahabat semua, sedarlah, ya, siapa yang harus mengubah semua ini,
ya siapa yang harus mengubah semua ini bukanlah politikus-politikus, bukanlah pemimpin-pemimpin yang rakus, tetapi yang berani ataupun yang boleh mengubah semua ini adalah kamu dan saya. Karena kita yang memilih kerajaan, karena kita yang memilih pemimpin-pemimpin yang kita pilih untuk menjadi calon ataupun menjadi wakil suara rakyat di parlimen maupun di Dewan Undangan Negeri, sahabat-sahabat semua. Jadi hari ini ya, macam di Sabah sendiri katanya mau membangun Sabah, sedangkan sebelum ini UMNO sudah memerintah Sabah selama 55 tahun. Namun apa yang berlaku dalam masa 55 tahun itu, ya, Sabah menjadi negeri yang termiskin di dalam negara kita hari ini. Ini adalah satu yang sangat memalukan. Sedangkan Sabah adalah sebuah negeri, katanya sebuah wilayah yang mempunyai sumber yang begitu banyak, minyak, kelapa sawit, balak dan sebagainya. Tetapi hari ini realitinya Sabah menjadi negara, wilayah ataupun negeri yang miskin di dalam negara kita. Itu selepas 55 tahun UMNO memerintah. Adakah kita sanggup lagi dipimpin oleh UMNO Barisan Nasional selama ini yang hanya menabur janji manis, yang hanya menabur kononnya kalau mereka memerintah, ya mereka akan bangunkan Sabah. Cukuplah wahai rakyat Sabah, cukuplah wahai rakyat Malaysia. Hari inilah untuk kita mengundur ataupun membebas negara kita daripada UMNO Barisan Nasional ini. Ya, kita harus mengumban mereka dalam PR yang ke-15. Jangan terima segala janji, karena kita sudah tahu di Sabah sendiri 50 lebih tahun, dan di Semenanjung dan seluruh Malaysia mereka memerintah selama 60 tahun. Tetapi apa yang berlaku? Hanya keluarga, hanya koroni mereka yang kaya raya, sahabat-sahabat semua. Pembangunan ya di Sabah tertinggal, di Sarawak tertinggal, tapi ini memberikan janji manis. Ya, adakah kamu lagi sanggup untuk dipermainkan? Ya, adakah rakyat Sabah sanggup lagi diperbudak-budakan? Ya, diberi gula-gula, ambil gula-gula. Selepas itu undi mereka. Jadi sahabat-sahabat semua, inilah apa yang saya mau katakan awal hari ini. Kerana janji daripada UMNO ini adalah satu janji yang tidak boleh diguna pakai, sahabat-sahabat semua. Mereka hanya memberikan janji seperti ini ya apabila PRU ataupun pilihan raya itu semakin dekat. Tapi nyatanya yang nyata hari ini Sabah masih ketinggalan. Yang nyata Sabah masih negeri ataupun kononnya sudah dinaikkan nama wilayah, tetapi tidak ada perubahan yang signifikan. Yang kita lihat hanyalah semata-mata nama yang diubah untuk meraih, untuk meminta sokongan. Tetapi hakikatnya inilah yang berlaku. Kata Presiden UMNO, ya, Zaid Hamidi hari ini menyifatkan Sabah dan Sarawak sebagai rakan kongsi strategi dari segi pembangunan ekonomi dan politik. Ya, sambil berjanji kedudukan kedua-dua negeri itu akan dipertingkatkan. Ahli Parlimen Baganda itu turut menggembur-gemburkan ya ramalan bahwa Barisan Nasional akan menang pilihan raya umum yang ke-15. Ya, benarkah? Ya, mereka akan menang pada PR yang ke-15. Sedarlah wahai rakyat Sabah, sedarlah wahai rakyat Sarawak, sedarlah wahai rakyat Malaysia. Adakah kita sanggup lagi ditipu, diberikan janji manis oleh UMNO Barisan Nasional? Yang kita lihat hari ini adalah orang yang hanya menabur janji manis, tetapi apabila mereka berkuasa, mereka lupa semuanya itu. Sambil berjanji katanya kedudukan kedua-dua negeri itu akan dipertingkatkan. Ya, ahli Parlimen Baganda turut menggembur-gemburkan ramalannya, kononnya BN akan menang. Untuk rekod, beberapa janji serupa pernah dibuat UMNO dan BN kepada kedua-dua negeri itu. Namun selepas mereka mencapai kejayaan, isu yang sama melibatkan pembangunan dan status serta Sabah terus berulang dan gagal ditangani. Zaid berkata, Sabah dan Sarawak kini telah diiktiraf sebagai wilayah dan bukan lagi negeri selepas pindahan perlembagaan berkuat kuasa. Ini yang saya katakan tadi. Memang itu usaha yang baik ya, tetapi apa yang mengecewakan adalah itu hanyalah nama. Walaupun nama negeri ditukar kepada wilayah, tetapi intipati tidak ada. Ya, tidak ada di dalam perjanjian itu, tidak dilaksanakan. Ya, ini hanyalah
cantik dari segi luarnya seperti bulan ya, waktu malam kita lihat bulan itu begitu cantik menerangi, tetapi di waktu siang apabila kita teropong, betapa teruknya bulan itu berlubang-lubang ya keadaannya. Inilah yang berlaku ya, inilah janji yang mereka lontarkan, kononnya akan membangunkan, hakikatnya semua itu hanyalah permainan politik mereka, hanyalah untuk menggunakan rakyat Sabah khususnya dan Sarawak ya, untuk dipermainkan, diperbodohkan, diperbudak-budakan seperti itu. Dominika sosiopolitik semasa menyaksikan Sabah dan Sarawak kini diiktiraf sebagai wilayah dan bukan lagi negeri selepas Akta Perlembagaan Pindahan 2022, Akta E1642 berkuat kuasa pada 11 Februari 22, katanya dalam kenyataan Sempana Malaysia hari ini 16 September. Untuk rekod, ya, pindahan akta itu diluluskan ketika negara berada di bawah pemerintahan Kerajaan Perikatan Nasional dan bukannya PN, apabila Perdana Menteri ketika itu Tan Sri Muhyiddin Yassin pada awal Mac 2021 mengumumkan panggilan untuk Sabah dan Sarawak sebelumnya disebut sebagai negeri tukar kepada wilayah serta-merta. Jadi apa yang berlaku ini menunjukkan lagi kebodohan, kebobrokan parti UMNO Barisan Nasional. Ya, selama 60 tahun, 55 tahun di Sabah mereka memerintah, perkara sekecil ini pun tidak pernah terlintas dalam fikiran mereka untuk mengubahnya. Selepas selepas parti atau kerajaan lain mengubah, barulah konon mereka ikut di belakang. Sahabat-sahabat semua, sebenarnya rancangan ini adalah dijermakan oleh Kerajaan Pakatan Harapan, tetapi tidak diluluskan, tidak diundi karena Kerajaan UMNO sebagai pembangkang pada ketika itu takut apabila Kerajaan Pakatan Harapan dapat lulus untuk menjadikan ya, atau memberi atau mengaktifkan perjanjian 63 itu. Tapi apa yang berlaku? Mereka menolak bulat-bulat karena sedar sahabat-sahabat semua, mereka risau sekiranya Kerajaan Pakatan Harapan berjaya meluluskan akta itu. Kita percaya rakyat Sabah khususnya Sarawak mungkin akan melihat bahwa itu adalah petanda bahwa Kerajaan Pakatan Harapan ketika itu adalah satu kerajaan yang benar-benar ya menunaikan janji ataupun manifesto yang mereka berikan. Namun apakan daya, karena kerakusan, karena ketakutan mereka untuk Kerajaan Pakatan Harapan itu memberikan janji mereka kepada rakyat, mereka mulai menebuk kerajaan itu dengan langkah setan, langkah syaitan. Dan sebelum saya mengundurkan diri, peribahasa mengatakan, tak apapun kangkap, 2 ton keinginan. Sekian, bye-bye.